بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على صفة الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله شكر كتاب الله سبحانه وتعالى Taufik dan hidayah Allah Allah subhanahu wa ta'ala kumpulkan kita pada Pada hari ini Dalam satu majlis Tuan-tuan perempuan -tuan dan anak-anak yang dikasih Allah subhanahu wa ta'ala Sebab itulah kita kena syukur kepada Allah Dalam keadaan yang kita susah Dalam keadaan yang kita mungkin tidak Sama macam orang lain Tapi Allah subhanahu wa ta'ala Masih bagi kita lagi kefahaman Sedikit kefahaman tentang agama Sebab itulah Alim ulama' bagi tahu Salah satu daripada nama Hari akhirat yang dipanggil Yaumuddin Yaumuddin ni maknanya hari agama Dan kenapa ulama Dan buku pu hak mengatakan bahawa diberi namanya Hari akhirat itu dengan nama Yaumuddin Sebab ketika itu Yang melamatkan manusia adalah agama Tak ada benda lain lah Kita ada harta yang banyak Kita ada pangkat yang besar kita ada segala-galanya apa yang kita ada Yang kita hendaki Tapi ketika itu Mereka yang syukur Mereka yang beriman kepada Allah Mereka yang kufur kepada Allah Mereka yang taat Mereka yang ingkar Boleh dibangkitkan di Yaumul Mahsyar nanti Di Yaumul Akhirah Di Yaumul Din Mereka baru sedar bahawa Yang menyelamatkan mereka adalah agama Dan ketika itu Semua orang akan berprasangka dan berperasaan dia kata, kalau lah aku tahu Agama yang melamat aku Sudah pastinya semasa di dunia dulu Aku akan ambil yang sepenuhnya agama dalam kehidupan nah, Tapi pada hari itu Tiada, tiada apa lagi lah nah, Tak ada makna lagi Jadi Alhamdulillah Allah subhanahu ta'ala Keadaan kesulitan dan kesusahan kita pada hari ini Kesibukan masing-masing dengan Keadaan yang tersendiri Tapi Allah subhanahu ta'ala masih pilih kita agama Jadi yang paling besar lagi Allah subhanahu ta'ala lahirkan kita dalam Masyarakat yang ada agama Mak ayah kita Islam Tok nenek kita Islam Maka kita Islam pada hari ini Jadi maknanya satu rahmat yang sangat besar Seteruk-teruk kita pun Sejahil-jahil kita Seingkar-ingkar kita pun Selagi kita tak, tak melakukan perkara-perkara hurafat Maka pada satu ketika nanti Pastinya Allah Subhanahu Wa Taala, Walaupun Allah SWT siksa kita dekat neraka Dan penyisaan itu sebagai satu pembersihan saja Dan Allah SWT akan masukkan ke dalam syurga sebab tu ulama bagi tahu apabila Allah Subhanahu Wa Taala seksa satu orang Islam kerana dosa dan perbuatan yang silap di dunia. Seksaan itu bukan kerana Allah benci, tapi atas kasih sayang Allah untuk bersihkan bekas-bekas dosa. Supaya tak ada kesan dosa lagi baru boleh dibawa masuk dalam syurga. Sebaliknya, seksaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka yang engkar, yang kepada Allah, yang kafir, ialah pengisaan dalam bentuk kemahiran Allah Subhanahu Wa Taala. Ya sebab itulah dari akhirat nanti salah satu benda yang paling akhir sekali akan dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mati itu sendiri. Sebab itu dalam alam akhirat tak akan ada mati. Nah, sebab tu orang tengok dia kata kalau tengok gambaran-gambaran penyiksaan di alam kubur dan juga di akhirat nanti kalau kat dunia katalah dihempap dengan batu pecah berderai kepala maka ending dia matilah kan? Contohnya kita tengok Satu orang yang kena langgar Dengan kereta Dia okay, pekacai kepala dia Akhirnya dia mati Sebab dekat dunia ni Ada kematian Tapi di akhirat nanti Allah angkat kematian Kematian pun dimatikan Allah matikan kematian itu Maknanya pecah kepala macam mana pun Sakit yang amat sangat macam mana pun Dia tak akan jumpa kematian Yang ada hanyalah kesakitan Yang terus menerus okay? Jadi itulah hakikat yang Kita Uh, pasti lalui semua orang akan lalui. Jadi sebab itulah antara perkara-perkara yang penting yang pada akhir-akhir ini yang kita lihat yang banyak dimanipulasikan dan juga digunakan sebagai daya daya kepada umat Islam untuk memesokkan kehidupan kita terutamanya dalam bidang perubatan. Okey. Sebab apa? Sebab senang saja alasan dia. Macam saya cakap selalu, satu orang doktor Usahakan dia buat benda yang rumit-rumit Dia ambil tai kambing Yang ketuk-ketuk-ketuk biji-biji tu Dia packing lawa-lawa Dan dia tulis dengan nama-nama yang lebih Spesifik dan saintifik Yang jarang orang dengar Dan dia deklarakan bahawa Ubat ini boleh menyelesaikan masalah sekian-sekian Saya percaya dengan dia Ramai orang akan ambil, beli Walaupun harganya mahal Ini realiti yang berlaku pada keadaan ini Contoh dalam keadaan yang sekarang ini Okay, berapa ramai yang sanggup berbelanja sampai belasan ribu okay, ribuan ringgit dalam terapi medan elektromagnetik yang pakai karat tu okay. dulu saya suka untuk bercakap dengan masyarakat kenapa saya menafikan dan menolak teori dan konsep itu sebab mungkin pada ketika itu kita hanya memahami dari fakta sains sahaja tapi akhir-akhirnya apabila saya berbincang dengan rakan-rakan saya Rupa-rupanya Nabi SAW dan Al-Quran itu sendiri Mendahului perkara itu lebih daripada 1400 tahun yang lepas eh, sebab tu apabila Nabi, Sallallahu Alaihi SAW mengatakan bahawa Apabila kamu sakit, perubatlah kamu Dan ada tiga jenis perubatan Pertama, melalui pemakanan Kedua, melalui sapuan Ketiga, melalui kelepuhan dia panggil Pemanasan Besi panas Dia panaskan besi, dia letak, dia tekap pada kulit Maka berubahlah kamu dengan dua yang pertama Dan elakkanlah yang ketiga Iaitu kelebuhan Jadi apabila kita lihat balik Saya terlepas pandang perkara itu Tapi apabila beberapa rakan saya minta uh, Mengulas hadis ini Melalui perspektif uh, sains Maka baru saya terperasan sebenarnya Apa yang dimaksudkan dengan kelebuhan itu Berobat melalui besi panas rupa Rupanya besi ini apabila dipanaskan Sampai takat suhu tertentu Dia akan panas Dan panas itu akan melakukan perenggangan Molekul ataupun nilai atom Pergabungan atom Dan pembentukan besi itu Dan regangan itu akan memberi satu tenaga kinetik Kepada dia punya elektron Menyebabkan dia akan bergetar dalam frekuensi Yang mencecah Yang melepasi frekuensi inframerah Okay. Jadi apabila melepasi inframerah Maknanya dia akan mempunyai nilai kepanasan Dia panas Jadi apabila dia panas itu Kesannya Dia mengandungi radiasi yang berterusan Maknanya kalau kita kena besi panas Contohlah kita perasan lepas, Kita kena piuk panas lah, besi susah kan? Lah. Kalau di rumah piuk panas Kita kena piuk panas Berapa lama boleh hilang rasa kepanasan itu Sampai kulit kita melecur Kadang-kadang berhari rasa masih panas lagi itu dinamakan radiasi. Jadi rupa-rupanya, kalau kita samakan antara kesan radiasi daripada besi panas melalui konsep pelepuhan tadi itu, sebenarnya samalah konsep dengan terapi medan elektromagnetik yang mempunyai frekuensi demi. Yang hari ini, ramai orang sibuk, sibuk gunakan. Contohnya dengan keadaan, kalau dulu kita didedahkan dengan kalau wanita, Baju dalam, proses tu Proses wanita Untuk shipping, untuk slimming Dan sebagainya Dan benda-benda itu dibuat dari bahan-bahan tertentu Yang boleh memerangkap gelombang-gelombang inframerah Jadi gelombang-gelombang inframerah Dengan kepanasan api adalah dua benda yang hampiri kesamaan Jadi okay. Yang baginda Nabi secara apa, apa ni Mas mungkin kepada ilusi itu ke apa nih kefahaman pada ketika itu dalam bahasa tidaklah sampai boleh menyebut inframerah, tapi kesan radiasi daripada pemanasan besi yang panas dan juga melalui konsep-konsep uh, elektronik devices ataupun gadget elektronik pada inilah benda yang sama. Jadi sebab itulah saya menolak penggunaan perkara-perkara tersebut dan hari ini dia boleh luasal. Uh, ada biodis ada uh, tak kisah lah tu tak kisah kita bagi konsep dulu kan ada okay. uh, biodis uh, culture yang dibakar dalam suhu 10 1000 darjah Celsius dan diadunkan dipadatkan dan boleh letak dalam air air tu minum jadi energy uh, okey letak pada makanan makanan tu jadi ada energy uh, itu semua adalah gelombang gelombang inframerah ia memberi kesan-kesan fizikal yang ketara pada peringkat awal Namun begitu, dia akan memberi dan merambat kesan-kesan tenaga magnetik dalam sifat spiritual, emosional pada masa-masa akan datang Jadi okay, ini sebab pada itu kita tahu uh, Dalam sekarang ni ada juga dalam konsep minyak uh, Okay, uh, minyak itu minyak ini dia beri nama dan sebagainya sapu elok-elok tak kuat jadi kuat boleh angkat dua orang Boleh pikul motosikal uh, Boleh berlari Dan sebagainya Jadi isu-isu ni yang saya rasa Semakin hari semakin menghimpit keadaan kita Ini sebab satu orang yang sakit Dia sangat-sangat memerlukan kesihatan Tanyalah siapa dia sakit Amat susah kita nak jumpa Pengalaman saya berjumpa dengan Hampir 5,000 orang saya tak tahu sampai ke bulan sekarang Tapi sampai Disember 2010 Ok, Disember 2010 Saya dapat bersemuka dengan 4,382 orang Face to face Yang mana mereka terlihat bersakit lah Dalam ramai-ramai tu Saya hanya jumpa seorang je Seorang Daripada 4,382 orang Yang ramai-ramai tu Yang datang yang sakit Seorang saja yang boleh bercakap saya yang tak sembuh pun tak apa Janji Allah ampun dosa saya Allah bagi kebaikan pada saya Seorang. Dalam catatan saya Daripada 4,382 orang Yang lainnya Dia akan sebut bertanya Bila boleh hilang Bila boleh sembuh Ni dua minggu dia makan ni jadi tak Yang ni dengan yang ni mana lagi kuat Yang ni yang ni campur je Kalau ambil ni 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 cepat tak sembuh Semua dalam persoalan-persoalan yang macam tu Jadi Itulah hakikat kehidupan Jadi maknanya manusia dia punya konklusi dia Ialah manusia berhendakkan penyembuhan Itu hakikatnya Ya siapa-siapa saja memang berhendak Siapa saja tak usah Terhiri tangan sikit Kalau boleh Immediately nak kena hilang terus Darah tu berhenti ha, Jadi Golongan-golongan opportunist Akan melihat benda ini Sebagai satu peluang Bagi mereka Untuk membina Peluang-peluang Dan kepentingan yang besar ha, Jadi sebab itulah hari ini Kita nak lihat secara keseluruhan Sebab itulah saya cuba Uh, memahamkan masyarakat bahawa kita kena balik kepada konsep yang asas bahawa sakit ialah ujian dan kena besarkan takrifan sakit itu bukan satu satu skop yang sangat-sangat kecil sakit ini bukan sakit perut sakit bukannya maknanya kepala kita pening sakit bukanlah semata-mata bahawa suara kita pecah Sakit bukanlah bermakna... Tulang kita itu patah... Maksudnya sakit ini tidak boleh ditakrifkan sebagai... Sakit-sakit yang fizikal sahaja... Sakit dalam Islam perlu diluaskan skopnya... Rosaknya keyakinan satu orang itu... Kepada puteran iradah Allah SWT... Satu kesakitan yang sangat besar... Berubahnya akhlak seseorang itu... Daripada yang baik kepada yang buruk merupakan satu jenis sakit. Okey. Benci ataupun tidak boleh masuknya ilmu dalam kehidupan kita. Yang mana kita tidak melihat suatu perkara dalam satu aspek pembelajaran. Berlaku je apa satu perkara kita melihat aspek satu pendidikan atau tarbiyah. Mana kita tak faham dan kita mula menyalahkan keadaan dan situasi. Maka dia juga adalah kesakitan. disiplin harian yang kita yang mula rosak. Anjir pola harian kita yang mula rosak, yang telah tidak seimbang, yang telah tidak sempurna, juga adalah satu kesakitan. Tempat yang tidur kita jaga, tempat jaga kita tidur. dalam kelas kita tidur. Kan? Dalam dalam apa ni? Dalam tidur kita jaga. Siap boleh masak kuih Sindai baju Pergi pasar Kan ha, Lepas tu kena kerja dengan anjing Dah kerja dengan anjing Lari, lari, lari terjatuh Terjatuh, lah tak katil punya Macam-macam kerja dia buat Jadi sebenarnya dia bukan tidur Jadi perubahan yang pula itulah satu kesakitan Dan Sakit yang fizikal ni dah tahap nombor lima okay. Sakit perut keluar gatal-gatal kat badan sakit kepala keluarnya kanser keluarnya apa ni kencing manis keluarnya apa, apa penyakit yang kita nama hari ni yang kita dok sibuk-sibuk sangat hari ni ialah yang tahap yang kelima dah sedangkan satu, dua, tiga ke atas dan satu benda yang lebih penting lagi jadi pada hari ini apabila masyarakat melihat nilai sakit itu pada benda-benda yang tadi saja benda-benda yang fizikal kan eh? itulah berjaga berlakunya kerosakan dalam kehidupan kita sebab itulah saya cuba memahamkan diri saya sendiri dan masyarakat awam bahawa sakit perlihat dalam skop yang besar dan bagaimana sakit yang datang ialah kerana dia adalah ujian daripada Allah Subhanahuwataala. SWT maknanya Allah yang turunkan sakit itu dalam keadaan medium yang berbeza-beza dalam keadaan situasi yang berbeza-beza ada orang diujinya keyakinan bayangkan diujinya keyakinan dia tariknya semua harta benda yang dia ada rakan taulan yang ada saudara mara yang dia ada langsung tak ada apa-apa macam kes tempat-tempat tengok gempa bumi tempat operangan dan sebagainya apa yang mereka ada mereka diri mereka sahaja Maka mereka ini diuji dengan keyakinan Langsung tak ada tempat bergantung Jiran tertakut tak ada Rakan taulan tak ada Makan minum pun tak ada Semua tak ada Ada orang diuji dengan kasih sayang eh, Ujian kasih sayang Orang yang kita cinta Orang yang kita kasih Ada orang diuji dengan kebendaan Ada orang diuji di, di dengan penyakit ada orang uji dengan macam-macam ujian Maknanya ujian dan kita kena faham bahawa Ujian itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan atas kelalaian Allah Bukan atas kelekaan Allah Bukan kerana Allah terlupa Allah terlepas pandang okay? Allah Ta'ala sibuk dengan kerja-kerja lain Maka dia terlupa nak jaga kita Maka kita ditimpa kesulitan Oh tidak Mustahil bagi Allah dengan sifat itu okay? Semua ni dalam Wa'imah satu daun kering di hutan belantara yang tiada kehidupan jatuh ketika itu masih dalam pengetahuan Allah Subhanahu walaupun satu pergerakan yang tidak nampak di lihat di mata kasar kita di dalam lautan di dasar lautan yang jauh di sana masih dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala malah bukan sahaja dalam sistem suria ini di luar galaksi-galaksi yang berpuluh-puluh galaksi malah berbilion-bilion galaksi yang tak masih dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala jadi maknanya sakit datang adalah ujian untuk melihat akan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hakikatnya. Sebab itulah tujuan merawat ini misi pengingat. Siapa-siapa yang merawat kerana dia nak sembuh, dia akan disusahkan dengan penyembuhan. Satu orang yang merawat dia fikir bila dia boleh sembuh, dia akan ditipu dengan kesulitan dan kesusahan. Dia akan disusahkan dengan rawatan tu. Macam-macam benda akan datang kepada dia Macam-macam barang orang akan bawa kat dia Introduce ini baik Ini dah 3,000 orang sembuh Kalau awak ambil awak lah orang yang ke 3,100 hmm. ha, Jadi macam-macam benda Yang murah, yang mahal uh, okay. Yang daripada dalam negara, daripada luar negara Yang caranya mudah buat, yang caranya susah buat ha, Yang jadi dimakan lain, yang jadi dilekat lain, semua Sebab itu tolong betulkan Siapa yang tidak sehat, siapa yang sakit siapa yang sedang mencari penyembuhan sama kita sebagai ingatkan mereka bahawa yang kita cari ialah hidayah itu yang kita nak cari kita sibuk-sibuk merawat bukan kerana kita nak sembuh cuma kita takut dengan kesakitan yang kita ada hidayah akan terangkat pada diri kita kita akan kufur kepada Allah kita akan kita akan engkar pada perintah Allah itu sahaja kalau siapa duduk macam ni dia akan dipudahkan urusannya kita sibuk merawat apa nak dapat hidayah apa itu hidayah? Jabir radhiyallahu anhu ditanya oleh baginda Nabi sallallahu kepada Nabi sallallahu kepada baginda Nabi salam, apakah itu nur hidayah? Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab senang saja, nur hidayah ini dicapai hati hati, apabila dicapai oleh hati hati manusia, lapanglah dadanya. Apa keadaan datang pada Tenanglah jiwanya. Okey? Nah, sebab itulah yang kita nak cari ini. Sebab itu kalau orang yang yang mencari ini sakit macam mana pun, macam mana tak pernah cerita pun Macam-macam cara buat pun Tak sembuh-sembuh Bagi dia, dia tak ada apa Sebab Bagi dia dia mencari hidayah Hidayah Supaya amalan kehidupan dia sempurna Kehidupan dia, keyakinan dia tak rosak dan sebagainya Sebab itulah Dalam dalam model rawatan Perkara-perkara ini Perkara yang sangat besar Soal Tuan-tuan Soal masyarakat nak merawat Menggunakan kaedah apa Itu tidak penting tidak penting Kalau orang kata Pergi ke hospital Tidak islamik Salah Pergi doktor rumah parti Tak islamik Salah Dan perubatan islam tu Hanya menggunakan terapi rakyat Ayat Al-Quran semata-mata Pun salah Apa disebut sahaja Perawatan Dia mencari semua aspek Apa sahaja Boleh ambil Tak ada masalah Tak ada satu larangan pun dalam islam Dengan syarat dia mesti mematuhi syariah. Itu sahaja. Nak ambil macam mana? Siapa nak pergi kemoterapi? Tak ada masalah. Tak ada siapa berkata masalah bagi kemoterapi. Tapi siapa yang menganggap kemoterapi sebagai penyelesaian kepada masalah dia, kanser dia boleh sebut dengan kemoterapi, satu masalah yang besar. Satu kemudaratan yang besar. Okay? Siapa suka nutritional? Boleh pakai lah nutritional. Tak ada masalah. Jadi okay. sebab itulah kalau tengok sejarah perubatan Islam sendiri pun, kalau kita tengok dia mencakupi semua aspek. Dia ada penolakan. Okey. Cuma konsep atau model itu mesti sempurna. Dan mesti mencakupi semua aspek kehidupan itu. Jadi sebab itulah muslimin dan muslimat Dia kasih Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu lah sebab itu apabila kita sebut saja merawat, kita mesti ingat. Okey, sebab saya nak ingat kepada semua orang. Walaupun mungkin dah ratusan kali saya cakap, saya ingatkan balik, ingatkan balik. Dia mesti ada asas yang kokoh. Soal apa nak merawat tak kisah Lagi pergi tak ada masalah Tapi pertama dalam rawatan kita mesti ingat bahawa Kita mempunyai keyakinan yang mutlak Bahawa yang menyembuh atau yang menyelesaikan masalah kita Yang menghilangkan kesakitan kita Yang menghilangkan kesedihan kita Yang, kesedihan kita, yang menyelesaikan masalah ini Ialah Allah subhanahu wa ta'ala Allah yang turunkan sakit Allah yang sur, Allah subhanahu wa ta'ala yang sama juga akan menyelesaikan itu sebab itulah kena balik kepada basic agama itu Okay. Perkara ini yang rosak pada hari ini Satu orang yang sakit kencing manis Dia pergi jumpa doktor Doktor cakap kat dia apa? Dia kata Haji Saya tak ada ubat Saya bagi ni boleh kurangkan saja gula Manakah mungkin dia boleh sembuh Begitu juga lah. Dia jumpa kawan-kawan dia Dia beritahu aku dia teruk dah sakit kencing manis Kawan dia pula cakap kat dia Cakap beritahu macam mana dia kata kau mati yang temanis tu dia balik rumah dia baca majalah dia buka surat khabar dekat surat khabar tu tulis diabetes membawa maut jadi semua itu membentuk persepsi-persepsi yang si yang silap sebab tu saya kata jangan mencari rawatan atau mengambil rawatan selagi anda tak yakin bahawa anda boleh sembuh kenapa saya kata begitu sebab dalam dunia ni dua benda je yang tak boleh sembuh dua perlu ubat Kalau siapa kat dalam tahu dia ubat, dia bohong Terlalu bohong Pertama, mati Mati tak ada ubat Mati tiada ada kaitan dengan sakit Tak sakit pun mati Mati tiada ada kaitan dengan tua Mati tiada ada kaitan dengan orang kaya Mati tiada ada kaitan dengan orang miskin Mati tiada ada kaitan dengan apa-apa Mati lah satu kata tak kata. -tata. Malaikat maut sendiri pun tak tahu bila kita mati Yang tahu kita mati adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Malaikat Rahmat dah tengok, dah semak dalam buku catatan kita, dalam manual kita, dalam manual operasi kita sekian-sekian hari bulan, nasi dah tak ada, beras dah tak ada, ikan kering tak ada, gulai singgang tak ada. Ha, kalau nak makan roti jala, roti jala pun tak ada dah Semua dah tak ada untuk kita ketika itu Malaikat Rahmat akan bagi senarai kita kepada Malaikat Maul. Ha, jadi dari situlah barulah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan sebab akibat untuk seorang tu mati. Jadi okay, sebab itulah mati adalah ketetapan Allah. Mati tiada kaitan dengan sakit. Nomor satu, mati tak kisah sakit atau tidak. Nomor dua yang tak ada ubat ialah usia yang usia kita yang semakin hari semakin tua. Tak ada ubat. Kalau orang kata ada ubat anti aging, tak setuju langsung saya. Okey. awet muda. Tak ada Tunggu ya Macam mana